Gak boleh pulang, gak boleh pulang, gak boleh pulang. Gak boleh pulang, gak boleh pulang. Bismillah, apa sao? Udah makan biar lapar lah. Ini bisa, Bang. Tuh. Di luar mana sih deskem siap kegoleran. Makin kasar nih. Dek, yang full dong, Dek. Hah? Yang full listriknya. Dingin. Cool es kan? Dek, full teh yang san yang puatu di pijit kieu. Kulkas. Mas Oki itu nubes sekolah. Mulainya Mas Oki. Ampura. Bercanda. Makan teh. Thank you.